Program Wacana Pembunian Akidah Siri 2 2018 Anjuran Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan dengan kerjasama Balai Undang Luak Johor dan Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan telah berlangsung di kediaman rasmi Balai Undang Luak Johor malam tadi. Seramai 400 orang tetamu yang terdiri daripada pelajar Universiti Teknologi Mara Beting Kuala Pilah, pelajar Kolej Jururawat Kuala Pilah, JKKK Kampung dan pemegang tauliah sekitar Kuala Pilah serta orang awam telah hadir untuk mengikuti program ini. Pembentangan kertas kerja pertama bertajuk Manhaj Ahli Sunnah Wal Jamaah dalam mengenal Allah telah disampaikan oleh Profesor Madya Dr. Abdul Manam Muhammad Al-Merbawi. Manakala Al-Fadil Ustaz Muhammad Zaidi Ramli mengupas tajuk pengukuhan jiwa dalam pembangunan ummah dalam pembentangan kedua. Turut hadir undang luak Johor ke bawah kaus yang teramat mulia, Datuk Johan Pahlawan Lela Perkasa Sitiawan, Datuk Muhammad Haji Abdullah dan isteri, Toh Puan Faridah Hanum Jaafar, Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, Sohibu Samaha Datuk Haji Muhammad Yusof Haji Ahmad dan Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan, Datuk Haji Selamat Paigo.